Wajalna min baini aidihim sadda Kami jadikan sifat tamak dan gila mereka kepada harta benda dan pangkat itu sebagai sekatan Yang menghalang mereka daripada memandang kepada keburukan dan kesingkatan masa di dunia yang ada di hadapan mereka <tuh> Fa'al fahum la yubsirun Dan sekatan yang menghalang mereka Daripada memikirkan azab saksa yang ada di belakang mereka pada hari kiamat Lalu kami tutup Fa'al Lalu kami tutup pandangan mereka Fahum la yubsirun Maka dengan itu mereka tidak dapat melihat jalan yang benar Wasawaun alaihim anzab tahum amlam tunzirhum la yuminun dan sebab itu sama sahaja kepada mereka sama ada engkau beri amaran atau engkau tidak beri amaran kepadanya mereka tetap tidak beriman. Inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar bil ghaib sesungguhnya peringatan dan amaran yang berkesan dan mendatangkan faedah Hanyalah yang aku berikan kepada orang yang dia menurut ajaran Al-Quran Serta dia takut melanggar perintah Allah Ar-Rahman Semasa dia tidak melihat orang Dan semasa dia tidak melihat azab Tuhan Fabashirhu bimawfiratim wa ajrin karim Oleh itu berilah kepadanya berita yang menggembirakan dengan keampunan Dan pahala yang mulia Ayat sebelum ni menyatakan uh, Nabi ditugas oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya memberi peringatan dan amaran kepada kaum yang datuk nenek mereka lama dah beri peringatan dan amaran itu tapi mereka itu lalai oleh yang demikian anak cucu dan keturunan mereka tidak sepatutnya mengikuti langkah-langkah datuk nenek mereka. Kalau datuk nenek mereka itu lalai, mereka seharusnya sedar kepada peringatan yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang disampaikan oleh Nabi adalah peringatan. Peringatan itu benar. Akad haqqal qawlu. Benar. Oleh kalangan benar itulah maka maka Datuk nenek mereka dahulu Datuk nenek mereka dahulu Ada yang lupa dan ada yang mengambil Perhatian, mengambil pengajaran Kemudiannya bagi mereka yang ditutup Yang tidak mengambil pelajaran Daripada peringatan yang ditinggal oleh datuk nenek mereka dahulu Yang ditinggal oleh Nabi Dan tidak diindahkan oleh Oleh datuk nenek mereka Kami jadikan mereka itu orang yang terbelenggu Orang yang terbelenggu ini orang yang sudah diikat kaki tangannya Lalu mereka tidak dapat berbuat apa-apa Tidak dapat mencari hidayat Tidak nampak hidayat Dan tidak dapat menyelamatkan diri Kemudian itu satu bandingan Satu bandingan pula nya dan kami jadikan pula Yang pertama kami jadikan mereka itu tangan terbelenggu Tangan yang terbelenggu ini Bandingan kepada orang yang tidak nampak lagi tidak nampak lagi jalan untuk membebaskan diri mereka sehingga mereka dapat menyelamatkan diri tak dapat lagi ataupun bandingan mereka ini bandingan orang yang tertutup jalan di hadapan tertutup di belakang pun tertutup jalan buntu dilalui yang dilaluinya jalan buntu yang didapati di hadapan mereka di hadapan mereka ialah sifat-sifat qomah -sifat kepada harta benda, tamak kepada pangkat, tamak kepada kedudukan. Ini sekatan yang menghalang mereka daripada melihat keburukan yang sebenarnya. Sekatan yang melihat bahawa buruk itu buruk dan baik itu baik. Apabila nafsu ini melihat semua dunia itu cantik. Semua dunia itu patut direbut. Dunia yang dimaksudkan kemewahan, pangkat, kedudukan. Ini tidak boleh direbut. Perlu ditapis Harta perlu ditapis Kita tapis yang halal Demikian juga pangkat Demikian kedudukan Demikian juga kemewahan Semuanya ini perlu ditapis bagi mereka yang nafsunya terlalu tinggi Dia akan ambil apa saja Yang baik dan yang buruk Ini sekatan sekatan dan melihat hakikat sebenar apa yang ada di hadapan kita yang ada di hadapan kita yang hakikat sebenarnya ialah haram itu haram halal itu halal haram dilarang mengambilnya halal boleh diambilnya semua orang boleh boleh patuh kepada peraturan ini tidak tidak boleh patuh hanya mereka yang tertentu sahaja mereka nafsunya boleh dikawal nafsunya tidak terlalu degil boleh dikawal dia akan ambil yang halal tetapi nafsu yang terbuka yang mahukan bebas manusia yang mengikuti kehendak nafsu dia tidak akan memilih dia ambil saja apa yang ada di hadapannya satu sekatan sekatan yang kedua pula sekatan di belakang mereka di hadapan dan di belakang sekatan pula satu lagi menghalang mereka dari memikirkan azab seksa Allah yang ada di belakang mereka iaitu pada hari kiamat yang ada pada hari kiamat yang ini hak jauh sikit di belakang dah letaknya sebenarnya di belakang depan tu kalau kita letak sekatan nampak pada hari akhirat keadaan yang berlaku pada hari akhirat kita katakan ini hadapan hadapan pun boleh juga, tapi tidak sesuai lah, bila ada dua-dua begini sekatan di hadapan sekatan di belakang sekatan di hadapan ini, sekatan yang paling dekat, iaitu lah hawa nafsu yang tamak kepada kekayaan dunia sekatan di belakang pula, tak nampak iaitu lah sekatan hari akhirat takkan nampak juga, mereka yang tamak pada harta benda dan uh, kemewahan hidup mewah tak nampak juga hari akhirat yang dia nampak ada, ada yang ada di hadapan sahaja. Bagi mereka yang tidak mengikuti, tidak patuh kepada inzal, kepada amaran yang disampaikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka ini semuanya buntu jalan. Jalan di hadapan pun buntu untuk melihat dunia ini dengan sebenarnya dan untuk melihat akhirat dengan sebenarnya juga buntu. Semuanya buntu. Bagi mereka yang patuh melihat Patuh kepada kebenaran Inzal, amaran Yang disampaikan oleh Nabi Amat berfaedah Amat berfaedah kepada mereka Untuk melihat sesuatu itu Dengan ukurannya yang sebenar Dunia ini Seringkali dilihat oleh Penduduk-penduduk dunia Dilihat Saiznya yang dilihat, saiz yang dilihat, ukuran yang dilihat oleh seorang lebih besar daripada hakikat sebenarnya. Hakikat sebenarnya dunia ini selalu dibincang disebut dalam Al-Quranul Al Karim sementara dan akhirat itulah yang selama-lamanya. Nampakkah semua orang nampakkah dunia ini sementara nampak tapi mereka merasakan apa yang mereka nampak itu lebih baik daripada akhirat. Asalnya mereka tidak nampak ukurannya yang sebenar Lalu mereka nampak sesuatu bagaikan tak ada hari akhirat Masuk dalam kubur, ditanam di sana, habislah ceritanya Habis, ini orang kafir orang kafir. Jika mereka melihat hakikat hari akhirat ini Tentulah mereka buat persiapan Lebih tinggi daripada persiapan mereka untuk hidup sementara Hidup sementara maksudnya hidup di dunia. Kita simpan harta benda untuk makan dan untuk minum sekadar umur kita berapa biasanya. Nabi kata antara 60 hingga 70. Setakat itu saja barang-barang kepunyaan kita yang boleh dimanfaatkan di dunia. Tetapi bekalan di akhirat untuk hidup selama-lamanya. Untuk hidup selama-lamanya. Jadi sepatutnya lah jika kita nampak hakikat sebenarnya, kita akan bersiap kita akan membuat persiapan untuk hari akhirat Lebih banyak daripada persiapan kita untuk hidup di dunia Ini hendak dicakap dia cakap mengenai, uh, pada pagi ini Dia kata, Waja'alna dan kami jadikan juga Kami jadikan dua kali, kami jadikan Waja'alna dalam ayat 8, Waja'alna dalam ayat 9 Waja'alna ini selepas daripada Amaran yang disampaikan oleh Nabi Manusia abaikannya Lalulah mereka itu jadi bagaimana? Mereka itu jadi bagaikan orang yang tidak mempunyai kuasa untuk mengelakkan dirinya daripada bahaya. Disebabkan tangannya sudah sudah dibelenggu, sudah diikat dari arah belakang. Ataupun dia itu, dia itu sudah tidak nampak hakikat sebenar disebabkan ada tutupan, sadat, tutupan. Di hadapan mereka ada tutupan, di belakang ada tutupan. Di hadapan ada tutupannya iaitu nafsu yang ingin mengejar kekayaan, ingin mengejar kemewahan. Ini juga penutup. Menutup nafsu menutupkan hakikat sebenar dunia. Dunia ini, dunia ini saya sudah sebut oleh Nabi dalam hadis pun menyebut dunia ini kemewahan. Apalah artinya kemewahan bagiku kata Nabi? Kita hanyalah berjalan di dunia ini, berada di dunia ini bagaikan orang yang sedang dalam perjalanan. Dia berhenti seketika untuk rehat, kemudian setelah setelah rehat dia akan pergi. Jadi bekalannya lebih banyak buat apa? Kita sedang dalam perjalanan, berat untuk kita bawa. Bagi manusia yang tidak nampak dikata segala-galanya dunia. Ada puluh semuanya jalan, tapi tak ada puluh tak ada jalan. Itu katanya. Benarkah ini kata-kata kufur? Ini kata-kata yang tidak boleh dipertanggungjawabkan sebab seolah-olahnya menafikan nilai hidup manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak melihat kecantikan. Innallaha la yazuru ila suwarikum wala ila amwalikum wa laakin yazuru ila a'malikum. Allah tidak melihat rupa paras kamu. Tidak melihat tubuh badan kamu, tidak melihat harta benda kamu. Tapi Allah melihat hati kamu dan amalan kamu. bikum wa amalikum. Oleh yang demikian, oleh yang demikian berserahlah, bekerjalah. Bekerjalah untuk membina, mendidik hati dan memperbanyakkan amalan yang baik. Lupakanlah dunia ini, lupakanlah dunia ini um, boleh memberi kepada kita segala-galanya. Lupakan. Kalau itu, lupa artinya Artinya, pahaman kita tentang dunia sebelum ini adalah pahaman yang salah. Pahaman yang sebenarnya kita mengambil dalam bahasa yang biasa disebut oleh Al-Quran, sederhana. Ambil yang sederhana. Wa kulu, wa wa la tusrifu. Makan, minum, jangan berlebihan. Dunia pun, makan, minum, satu ungkapan yang membayangkan uh, dunia seluruhnya. Dunia seluruhnya. Makanlah, minumlah dunia ini, kalau boleh kita ungkapkan dengan makanan tapi jangan berlebihan. Baik. Like. Kemudian wasawa'un 'alaihim a anzabtahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sama saja wahai Muhammad. Kepada mereka sama ada engkau beri amaran atau engkau tidak beri amaran kepada mereka, mereka tetap tidak beriman. Apabila mereka ini suruh ditutup Hawa nafsu menutup hati mereka, menutupkan mata mereka untuk melihat lebih jauh ke hadapan. Satu. Mata mereka juga tertutup daripada melihat di belakang mereka iaitu hari akhirat yang jauh, hari akhirat yang kekal abadi. Orang ini sama saja wahai Muhammad, Untuk beri amaran ataupun tidak beri amaran kepada mereka, mereka tetap tidak beriman. Sebab mata mereka sudah buta. Mata mereka sudah tidak nampak lagi kita sebut sebelum ini semalam inzar yang dibuat sampaikan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam amalan yang disampaikan oleh nabi tidak dibutirkan sepenuhnya dalam al-Quran oleh yang demikian dia membawa beberapa makna amalan yang dimaksudkan itulah al-Quran ataupun hadis ataupun usia 60 60 tahun ataupun usia 40 tahun ataupun perubahan pada tubuh badan ataupun penyakit-penyakit yang mula eh, tahap kesihatan yang rendah semakin rendah tahap kesihatan berbagai-bagai penyakit dulu tak ada penyakit waktu umur sebelum genap 40 dulu tak ada penyakit tapi bila sudah sampai 40 kaki pun mula mula bengkak di sana bengkak di sini lutut pun mula sengal-sengal sengal, kepala pun sakit, banyak lagi lah kalau nak bilangnya. Itu selepas daripada usia 40 ataupun usia 60. Ataupun inzar itu, amaran itu dengan kematian kaum kerabat. Kawan-kawan kita satu demi satu, satu demi satu pergi. Ini juga pengal, ini juga inzar, ini juga amaran. Kita pun akan tiba waktu seperti yang telah tiba kepada kawan-kawan kita. Dulu kita masih ada mak ayah. Mak ayah waktu 40 tahun dulu mak ayah mak ada lagi, ayah ada lagi. Sekarang ayah tak ada, mak tak ada. Kita tengok di hadapan cerumi kita serupa dengan ayah kita dulu juga. Sama tua dah sekarang. Sama tua dengan bapak kita. Izar namanya, amaran ini. Amaran ini jika disampaikan kepada orang yang berfikir, tentulah mereka dapat berfikir. Betul. Dulu tak ada ubat, sekarang ada ubat. Dulu tak ada penyakit, sekarang ada penyakit. Dulu ramai kawan-kawan, sekarang kawan-kawan sudah mati habis. Mati. Dulu kita muda, sekarang kita sudah tua. Jika manusia dapat berfikir dengan benar-benar pada amalan ini, dia akan membuat satu perubahan sikap dengan segera. Dia akan membuat persediaan untuk pergi hari akhirat. Kita membuat persediaan untuk mati. Barangkali itulah juga sebabnya surah ini dibaca kepada mereka yang dekat nak mati. Hmm, nak mati, tolong dengar. Tapi dekat nak mati ni kalau beri persediaan, beri peringatan kepada nyapun pun dia kata masa dah tak ada. Masa dah tak ada dah. Jadi kalau begitunya kita baca, kita baca Yasin ini yang pertama sekali untuk kita bukan untuk orang lain. Kalau kita sudah mengambil pengajaran sepenuh daripadanya, kita baca untuk orang lain, boleh jadi ada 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 alasannya tapi jika sendiri kita sendiri pun tidak mengambil pengajaran yang sebaik-baiknya daripada surah yasin bagaimana boleh kita terima pengajaran ini kita nak beri kepada orang lain orang sakit ataupun orang yang pada pada orang yang hadir di masjid pada malam-malam jumaat kita nak beri pengajaran kepada mereka tentulah lebih jauh kalau kita sendiri pun tidak mengambil pengajaran daripadanya Inilah sebabnya bagi sesetengah orang menyatakan Baca Yasin pada malam Jumaat itu bida'ah Saya tidak fikir bida'ah itu sampai buruk sekali bida'ah Bida'ah maknanya dia tidak memberi kesan positif kepada orang yang membaca Tetapi jika kita buat satu peningkatan yang lain Menanamkan kepahaman kepada amaran Surah Yasin Amaran yang ada dalam Surah Yasin Maka diri kita yang hendak kita betulkan terlebih dahulu Abaikanlah orang lain Jika mereka bersedia, sila tidak bersedia pun tidak mengapa Yang pentingnya setiap orang bertanggungjawab dengan dirinya sendiri Surah ini sebenarnya surah Yasin sangat baik Jika kita baca dengan kesedaran Dengan kesedaran Baca yang kita baca selama ini kita tak boleh kata tak ada faedah baca-baca Quran ini satu kataan pun dia ada pada dia ini digandakan pahala tetapi jika bacaan tidak membawa kesedaran maka kita perlu ubah sedikit ubah carilah jalan cara membaca surah yasin dengan penuh tadabbur mudah-mudahan mudah-mudahan tutupan yang ada di hadapan dan di belakang kita terbuka dan mudah-mudahan mudah-mudahan kaki tangan kita yang diberkas itu dapat kita bukakan dan kita bebas berfikir dengan sebenar-benarnya kepada hidup di dunia dan hidup di akhirat. Katanya, wasawaun alaihim anzar tahum amlam tunzirhum la yuminun. Sebab itu sama sahaja kepada mereka mereka mana? Mereka yang diturunkan Al-Quran kepadanya Kaum muslimin Quraisy yang diturunkan Al-Quran Dan generasi-generasi generasi yang berikutnya Sama saja Engkau beri amaran Ataupun engkau tidak beri amaran Mereka tetap tidak beriman Siapa kalau begitu orang yang boleh beriman dengan Al-Quran sebenarnya? Beriman dengan kandungan surah Yasin ini sebenarnya? Siapa? Innama tunziru man al-zikra wa khashiya ar-rahman bil-ghayb bi wa ajrin karim Sesungguhnya peringatan dan amaran yang berkesan dan mendatangkan faedah hanyalah yang aku berikan kepada orang yang sedia menurut ajaran Al-Quran serta dia takut melanggar perintah Allah Ar-Rahman semasa dia tidak dilihat orang dan semasa dia tidak melihat azab Tuhan. Ini saja orang yang dapat menerima amaran. Orang yang mengambil Al-Quran dan meletakkan di hadapannya untuk mencari petunjuk. Orang yang memegang Al-Quran dan menganggapnya sebagai guru yang memandu hidupnya. Orang yang menjadikan Al-Quran ini sebagai taklimat pencipta dirinya sendiri. Mereka ini sahaja yang boleh menerima amaran yang disampaikan oleh Nabi. Orang ini disebutnya mani taba'ad zikra. Orang yang mengikuti ajaran Al-Quran. Al-Zikra itu makna Al-Quran. Pertama, wa khasyar rahmana bil ghaibi. Dan dia takutkan kepada Allah yang bersifat ar-Rahman. Bil ghaibi. Pada waktu dia tidak dilihat orang. Ataupun waktu dia tidak melihat Allah subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang manusia ini kita lihatnya baik. Baik dia. Orang yang insaf betul. Insaf. Waktu berada di kalangan orang ramai. Nampak dia cantik. Tetapi bila tiada siapa yang melihatnya, dia macam orang baru terlepas. Baru terlepas tali. Baru bebas. Dia boleh lakukan apa sahaja. Takutkah dia kepada Allah? Dia tidak takut kepada Allah. Sebab dia ada punya bermusim Dia bertakwa bermusim Di hadapan orang lain Di belakang orang lain Sedangkan Allah sentiasa melihatnya Jadi sifat orang yang Orang yang Berkesan Apabila mendengar amaran Nabi Siapa orangnya? mani al-zikra Orang yang mengikuti Al-Quran Ikut Al-Quran artinya ikuti ajar Al-Quran Ajaran Al-Quran Ajaran Al-Quran ialah ajaran pencipta manusia kepada manusia yang diciptanya. Dan yang kedua pula wa khasyar rahman bil ghaib dan dia takutkan kepada Allah. Takutkan kepada Allah di dibutirkannya di sini sifat Allah itu Ar-Rahman. Sepatutnya manusia tidak takut. Tidak takut seperti mana uh, tidak takut kepada Allah seperti so, mana kita takutkan kepada binatang ganas kepada harimau kita takut bukan takut macam tu sebab takut kita takut begitu haiwan ganas dia tidak mengerti kasihan belas kepada manusia dia mahu membaham manusia waktu dia lapar tapi Allah kita perlu takut kepadanya dan Allah itu sifatnya Ar-Rahman Ar-Rahman Maha Pengasih dan Maha Penyayang Ar-Rahman takut kepada Allah dia bersifat Ar-Rahma Artinya kita takutkan azab saksanya Sedangkan Allah itu sifatnya Ar-Rahma Maha pengasih Allah yang maha pengasih Kadang-kadangnya dididik manusia ini Dididik dengan ujian Dididik dengan ujian Dididikkan dengan ujian ini Supaya kita akhirnya kita berbahagia Akhirnya kita ke surga Allah subhanahu wa ta'ala dengan pada qada dan qadarnya telah menentukan manusia ini ke mana akhirnya ke syurga ataupun ke neraka jika amalan hidupnya menjurus ke neraka sedangkan dia telah ditentu oleh Allah ke syurga Allah akan berikan ujian kepadanya berbagai-bagai ujian supaya dia sedar kamu ahli syurga kamu perlu sedar sedar bahawa amalan kamu tidak menjuruskan ke syurga tapi sebaliknya menjuruskan neraka Oh ya demikian Allah jadikan di hadapannya Berbagai-bagai ujian supaya dia sedar Ada orang sedar setelah dia sakit lama Dia sakit setahun, dua tahun Selepas itu dia sedar bahawa Jalan yang diikuti selama ini Tidak membawanya kepada kerajaan Allah Lalu ditukar haluannya Ditukar cara hidupnya Ada di antara mereka yang dijadikan oleh Allah Sakit, Ditimpa sakit Bala bencana sampai ke akhir hayat Mungkin dalam masa dia sakit dia rada kepada qada dan qadar Allah. Allah gugurkan dosa-dosa yang ada padanya dan akhirnya dia dibawa ke syurga. Inilah dia sifat Ar-Rahman. Ar-Rahman tidak seperti sesetengah orang yang sayang kepada anak dia. Dia sayang kepada anak dia dia tidak hantar sekolah. Sebabnya dia bimbang nanti pulaknya anak dia ni dipijak orang, anak dia ni dipukul orang, macam-macam lagi. Dia belah di rumah, dia beri makan, dia beri pakai, dia beri makanan. Inikah orang yang sayangkan kepada anaknya? Tidak sama sekali. Kadang-kadangnya anak yang disayangi itu perlu dipukul. Perlu dipukul. Perlu diseksakan sedikit. Supaya dia mengikuti jalan yang lurus. Itulah dia sifat Ar-Rahman ditampilkan di hadapan. Wa khasyar Rahmanabil Ghaib. Jadi takut kepada Allah yang bersifat Ar-Rahman. Dia tidak kata dia takutkan kepada Allah Dia ya sedia bertindak terhadapnya Tidak takutkan kepada Allah Bukan kerana Allah yang sedia bertindak Tapi Allah yang bersifat ar-Rahman Fabashirhu bimawfiratim wa ajrin karim Berita itu sampaikanlah kepada manusia Dengan keampunan dan pahala yang mulia Ikutilah amaran Nabi amalan Nabi nanti kamu akan mendapat pengampunan dan kamu akan mendapat syurga syurga itu pahala yang mulia itu maksudnya syurga seterusnya inna nahnu nuhyil mautah Allah subhanahu wa ta'ala a'adaf